Kebanyakan pencarung kini masih mengharapkan pengeluaran RM10.000 secara one-off selepas menerima dividen KWSP kemarin. Difahamkan amount dividen itu telah mulai dikreditkan ke dalam akun pencarum mulai 6 hari bulan. Menurut si tinjauan Cosmo di laman sosial, kelihatan rata-rata kebanyakan pencarum meluapkan perasaan gembira serta bersyukur oleh peningkatan dividen yang diterima. Bagaimanapun, ramai di antara mereka juga yang masih mengharapkan agar kerajaan membenarkan pengeluaran RM10.000 secara one-off.